Tahniah. Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif E-Didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda, siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Okay, hello everyone. It's me, Blessed Fairy Elias, Teacher Farida Muhammad. Assalamualaikum and hi teachers, parents and all the wonderful students. Welcome to Pusat Tuition Academy YouTuber. Bermula percuma, selamanya percuma. So how are you doing today? I hope all of you are ready for today's lesson. But before we proceed, let's begin our session with Umul Kitab Al-Fatiha. Amin. Okay, SPM is just around the corner. Are you nervous? Well, don't worry. Teacher Yuhaida, we have Teacher Khairuniza, we have Teacher Farida Musa to reduce your worries. So, as everyone knows, Saturday is 8 p.m. is our economy session. So, please set your reminder. I think I don't have to introduce the teachers today. You all know you have beautiful and wonderful teachers who are always ready to conduct the lesson. So we are live from Teacher Yuhaida's channel, and the topic for today's lesson is Gerak Gempur Economy. And if you want to know, be sure to follow the class until the end, and together with us we have all the technical units to support and also to observe the smoothness of our lesson. So before we begin, I have a few reminders to all of you. So please pay attention to our lesson today. Stop chatting and use the chat session wisely. Number two, regarding certificate link, the link will be given at the end of the lesson. So please use ETD account when you fill in your particulars, and make sure to listen to the passcode given by the presenter by the end of the lesson, and fill in the form within time limit that is given. Yeah. So without further ado, we would love to hear from Teacher Yuhaida. Teacher Yuhaida, the floor is yours. Okay, thank you, madam. All right. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Now I feel like I want to teach you in English. All right. But this is economic class and it's conducted. All right. Okay. All right. Let me have the... Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih anak-anak semua yang hadir bersama dengan teacher pada malam ini. Okay. Love all of you. Okay. Baik, kami di sini berhempas pulas, mengebeling tenaga, mengemerah otak untuk membantu anda menjawab dalam SPM. Ya, okay. Baik. So, I'm Teacher Yuhaida Yusof from SMK Taman Desa Rawang. Okay, a little bit about me. I'm a Bachelor of Business Administration, Western Illinois University, USA. Ada sarjana multimedia di UC, mengajar 27 tahun. Currently, I'm teaching at SMK Taman Desa Rawang dan mengajar ekonomi SPM di Academy YouTuber setiap Sabtu 8 malam. Okay, so anda sesaja UHIWTP di YouTube, anda akan jumpa channel teacher, dan teacher berasal dari Jitra Kedah. Kot lepas ni nak sembang lagu orang Kedah, ha, kau. Okay. Alright, siapa? Okay. Siapa? Utara. Utara, okay. Teacher Yuhaida Yusof. Okay, teacher selalu nak pesan, selahkan potensi diri anda. Believe in yourself. Believe in ourselves. Okay, dan pada anda yakin, anda mesti yakin anda boleh dapat A+. So, sentiasa bersama dengan kelas kami. Okay, di Academy YouTuber. Okay, cuma mungkin ya, minggu depan mungkin kita tidak ada kelas ekonomi untuk memberi laluan kepada anda untuk fokus kepada kelas-kelas teras. Sementara tu boleh tak tulis
Mega Mingala, love you teacher. Yes. Oh, mom. Ada orang Citra. I don't know how to pronounce your name. Okay, baik. Tolong tulis kalau minggu depan kita tak buat kelas ekonomi, okay tak? Sebab anda nak fokus pada kertas ni kan? Teraskan, tolong tulis ya. Okay, ini cikgu-cikgu Panatia, cikgu Hazlin, cikgu JDE, cikgu Farida dekat, okay, ada di konti, cikgu Farida, our moderator, teacher, cikgu Hazlina, our control host, cikgu Ainun, tolong doakan cikgu Ainun. Cikgu Ainun tak sihat sekarang ni, mudah-mudahan beliau cepat sihat. Cikgu Karuniza di konti juga, terima kasih bersama kita semua. Okey, okey saja, okey je tu, yang tulis okey je tu maksudnya apa? Okey tak buat kelas minggu depan ya? Tolong jelaskan. Okey tu okey buat ke okey tak buat? Okey, sebab tak jelas. Boleh tak? Asalnya kita cuti seminggu, anda nak fokus pada kertas ni kan? Teraskan. Okey, so gerak gempur ni memang kita buat setiap Selasa, 5 petang, Jumaat 5 petang dan juga Sabtu 8 malam, tapi minggu depan kita mungkin off. Tolong jangan tulis okey cikgu ya. Okey tu okey apa? Okey kita buat ke okey tak buat? Okey, malam ni teacher nak buat lagi menyambung minggu lepas, iaitu sebab minggu lepas kita dah buat kan teknik menjawab kertas dua bahagian B. So malam ni teacher buat lagi pun soalan yang teacher buat sendiri pun berkaitan dengan isu semasa tetapi menyentuh subtopik yang lain. Okey, so kita baca dulu soalan dia. Maklumat berikut berkaitan dengan imbangan akaun semasa negara. Ni pasal akaun ni. Akaun ni tingkatan 5 ya. Okey, imbangan akaun semasa Malaysia terus mencatat lebihan RM7.6 bilion pada suku tahun kedua 2020 walaupun terdapat ketidaktentuan ekonomi global dan penularan berterusan COVID-19. Demikian menurut Jabatan Perangkaan Malaysia. Walaupun COVID-19 tapi kita mencatat imbangan akaun semasa mencatat lebihan pada suku tahun kedua 2020. Okey, selalunya laporan kewangan dia bagi suku pertama, suku kedua, suku ketiga, suku keempat. Suku pertama maksudnya Januari sampai Mac. Suku kedua ialah April sampai Jun. Suku ketiga ialah Julai sampai Ogos. Dan suku keempat ialah September sampai Disember. So ini adalah laporan suku kedua kan tadi, suku kedua. So bermakna ini adalah April sampai Mac tahun lepas, tapi kita mencatat lebihan tau, walaupun COVID-19. Okey. Baik, Ketua Perangkawan Datuk Seri Dr. Muhammad Uzair Mahidin memaklumkan lebihan imbangan akaun semasa disumbangkan terutamanya oleh ekspor bersih barangan sebanyak RM25.9 bilion dan defisit lebih rendah dalam pendapatan sekunder berjumlah RM1.9 bilion. Sumber ini tidak ambil sebiji daripada bernama 14 Ogos 2020. Okey. Arfan, baru jelas. Okey saja kalau cuti kelas untuk seminggu sebab nak fokus untuk paper math, sains, pendidikan Islam kan? Thank you Arfan, baru jelas. Okey, nak teacher kelas minggu depan. Okey saja. Oh, kata nak tapi boleh je bercuti ya. Okey. Apalah cikgu-cikgu rasa, cikgu-cikgu rasa nak bercuti ya untuk minggu depan supaya anda boleh fokus. Oh, Syam nak kelas ekonomi ada. Saya nak Syam Nurin. Tapi sebab dia tak ambil exam, dia form 3. dia tak ambil. Okey, baik. In advance, preparing himself. Very advance. Okey, terangkan tentang account semasa. Okey. Lepas tu yang B, terangkan faktor-faktor yang menyebabkan akaun semasa Malaysia mencatat lebihan RM7.6 bilion pada suku kedua 2020. Cadangkan tindakan yang perlu kerajaan laksanakan untuk terus memperbaiki imbangan akaun semasa. Okey, yang tu soalan kebat dia 9 markah. Okey, teacher nak korang tulis dekat chat.
Korang tengok soalan ni, korang tahu jawab ke korang blur? Tulis tahu jawab atau blur, tulis. Teacher nak yang seikhlasnya. Okay, tolong tulis ya. Tahu jawab ke blur? Tengok soalan. Allah, blurnya. Okay, tolong tulis ya. Okay, so seperti biasa, teacher akan mengajar dahulu. Okay, tulis ya. Tadi boleh jawab ke blur? Okey, baik. Alright, imbangan pembayaran. Okey, dia start kita the whole, you have to see the big picture first. Okey, the big picture is imbangan pembayaran. Okey. Okey, Kurinai tahu, bagus. Michael Seliman blur. Okey, bagus. Jawapan sebab bila anda kata blur, teacher boleh fokuskan cara mengajar ikut blur. Kalau kata ramai yang tahu, teacher mengajar ikut ramai tahu. So teacher nak fokus teknik pengajaran teacher bergantung pada jawapan anda. Okay, blur sikit. Sikit ya. Very good, very sincere kah? Sincere, memang teacher nak sincere because teacher nak level down myself tu takat mana. Okay, baik. So kita tengok the whole picture first. Imbangan pembayaran. Apa benda imbangan pembayaran? Dia ialah satu rekod sistematik tentang jumlah penerimaan dan jumlah pembayaran kewangan, okay, penerimaan kewangan dan pembayaran kewangan sebuah negara dengan negara lain. Dalam, okay, sebuah negara dengan negara lain dalam tempoh 1 tahun. Okay, alright, so baik, so imbangan pembayaran ni sebenarnya apa? Imbangan pembayaran ni sebenarnya cerita dia simplenya, nak simple fahamnya ialah duit masuk ke dalam negara, tolak duit keluar, okay. Sebab teacher selalu cuba mudahkan untuk murid eh. So duit masuk, tolak duit keluar. Okay, baik. So sebelum tu kita belajar sekejap, refresh balik perdagangan antarabangsa. Sebab bila kita kata duit masuk, apa ni, pembayaran penerimaan dan pembayaran kewangan sebuah negara dengan negara lain, maknanya kita bercakap tentang perdagangan antarabangsa. Okay, alright, so perdagangan antarabangsa terdiri daripada kita ada export dan kita ada import. Export dan import pun terbahagi kepada dua. Cuba tulis. Export terbahagi pada apa? Import terbahagi pada apa? Cuba tulis kejap. Cici nak tengok. Okay, masalah YouTube ni sebab dia lagging 10 saat kan. Kita tanya tu, tara dia orang nak jawab tu, kita kena tunggu. Okay, baik. Export terdiri pada apa? Okay, baik. Export ada dua ya. Export nyata dan export tak nyata. Tu dah keluar dari Nishan. Very good. Ataupun kita boleh juga sebut macam Nishan cakap tu, ekspor nampak dan ekspor tak nampak. Boleh. Nampak tak nampak boleh. Nyata tak nyata pun boleh. Azrul, you don't have to retract your statement. Dalam ekonomi dia memang banyak, apa orang kata, banyak istilah. Nampak boleh, nyata boleh. Okay, very good. Dan import pun ada dua, iaitu import nyata dan import tak nyata. Nyata tu ataupun nampak tu ialah apa? Bila kita kata export import nampak ni ialah apa? Yang nampak tu apa bendanya? Okey. Kalau nampak maksudnya ialah barang, kan? Export barang. Okey, kalau yang tak nampak tu ialah perkhidmatan. Okey. Baik, alright, jelas ya? Setakat ni jelas ya? Okay, alright, so kita go on dulu. Baik, okay, tadi kita dah, teacher masih maintain, yes, Leonard, okay, perkhidmatan ya? Okay, kita tadi teacher masih maintain penerangan tentang imbangan pembayaran ke atas ni ya? Okay, baik, imbangan pembayaran terdiri pada 3 akaun.
Okay, nombor-nombor ni kadang kita kena ingat juga. Tiga akaun. Pertama, akaun semasa. Akaun semasa ni kena bagi star sebab selalunya SPM atau memang dia keluar yang ni. Lepas tu ada akaun modal, akaun kewangan. Yang ni jarang keluar. Dia akan keluar kalau macam ada soalan apakah imbangan pembayaran negara pada tahun tersebut. Dia akan keluar lah. Tapi yang selalu ditanya ialah akaun semasa. Okey, akaun semasa terdiri daripada empat empat iaitu akaun barangan, akaun perkhidmatan. Yang barangan ni yang nampak tadi lah, kan? Akaun perkhidmatan, akaun pendapatan primer, akaun pendapatan sekunder. Okey, dan akaun modal iaitu dia tentang aset lah. Aset masuk, tolak aset keluar. Okay, dalam bahasa ekonomi dia perolehan aset. Ini maknanya aset yang kerajaan beli. Tolak pelupusan aset. Aset yang dihapus kira sebab dah 10 tahun, sebab dah dah rosak. Okay. Lepas tu akaun kewangan. Ini ialah tentang modal. Modal masuk, tolak, modal keluar. So bila kita kata akaun, pada yang belajar akaun, so means duit masuk, tolak, duit keluar, kan? Okay, baik. Alright. So sekarang kita nak fokus kepada akaun semasa sahaja sebab soalan tadi ialah tentang akaun semasa. Alright. So akaun semasa terdiri daripada akaun barangan, akaun perkhidmatan, barangan tu yang nampak, akaun perkhidmatan yang tak nampak, akaun pendapatan primer, akaun pendapatan sekunder. Okay, ingat tak tu? Barang nampak tak nampak tu ingatlah kan? Pendapatan primer, pendapatan sekunder anda jelas tak? Cuba tulis jelas. Tak jelas. Yang belajar dekat sekolah tu, akaun pendapatan primer, akaun pendapatan sekunder anda jelas tak? Cuba tulis. Okay, sementara teacher go through ni. Yes, nampak ialah barang, tak nampak ialah perkhidmatan. Okay, akaun yang akaun semasa, ni definisi dulu tertinggal pula. Akaun semasa ialah akaun yang merekodkan nilai export dan import pertama barang, kan? Akaun barangan lah. Kedua, perkhidmatan, iaitu akaun perkhidmatan. Dan ketiga ialah pendapatan. Pendapatan ni pecah pada dua, iaitu akaun pendapatan primer dan akaun pendapatan sekunder. Okey, ramai yang kata kurang jelas, tak faham apa tu akaun pendapatan primer, akaun pendapatan sekunder, kan? Kalau akaun barangan, akaun perkhidmatan jelas, kan? Okey, tak apa, we go through one by one. Okey, akaun barangan kan dia kata bila kita sebut akaun, kita nak tahu duit baki dalam akaun kita, mestilah duit masuk, tolak, duit keluar. So untuk akaun barangan, export barang nampak sebab export barang nampak ni ialah duit masuk, kan? Duit masuk. Export, import barang tak nampak ialah duit keluar sebab bila kita import, kita kena bayar, kan? Bila kita export, kita orang bayar kat kita, so duit masuk. So the gist is duit masuk, tolak, duit keluar. Okay, kalau akaun perkhidmatan pula, okay, barang ni macam biasalah, kereta ke apa semua tu barang. Okay, akaun perkhidmatan ialah export perkhidmatan, tolak import perkhidmatan. Okay, kalau tak jelas perkhidmatan, contohnya kalau orang guna kapal terbang emas, itu kita export, kan? Pelancong masuk ke Malaysia guna kapal terbang emas, itu export. Kita bukannya jual kapal terbang kat dia. Kita jual perkhidmatan pengangkutan kepada dia. Okay, so itu export perkhidmatan. Tetapi kalau kita pula naik kapal terbang apa ya, Lufthansa ke apa, Thai Air ke, kita import perkhidmatan sebab kita bayar kat dia, duit tu pergi ke negara dia. Okay, so itu perkhidmatan. Perkhidmatan is something yang kita is not barang. Okay, so yang dua tu anda jelaskan. Ni duit masuk, tolak duit keluar. Export perkhidmatan, tolak import perkhidmatan. Okay, apa dia akaun pendapatan primer? Okay, akaun pendapatan primer ialah upah, gaji, faedah. Okay, dia ada dua tau, dua bahagian. Yang pertama ialah upah, gaji, faedah, pekerja.
Yang ni, yang kedua ialah pendapatan pelaburan. Yang ni, ni yang pertama. Yang ni yang kedua. Okey, baik. Sebelum teacher go through, macam mana ya duit masuk, upah, gaji, faedah pekerja yang masuk. Duit tu kita apa, pekerja dapat upah ataupun dapat gaji ataupun dapat faedah, apa-apa faedah lah, dia dapat bonus ke, dia dapat allowance ke. Tapi duit tu masuk, sebab kita kata duit ni kita sebut tadi ialah duit keluar masuk negara kan. Macam mana upah boleh masuk ke dalam negara? Cuba anda fikir. Pening budak-budak ni memikir. Inilah apabila pekerja Malaysia bekerja di luar negara. Okey, pekerja Malaysia kerja di luar negara. Bila mereka dapat gaji, mereka hantar duit balik ke Malaysia. Okey, jelas. Alright, so ini adalah upah gaji masuk. Okey, dan yang kedua ialah pendapatan pelaburan masuk. Contohnya kita melabur dekat London. Okey, dapat dia akan bayar faedah setiap tahun. Okey, so faedah tu adalah duit masuk. Okey, ni duit masuk, duit masuk. Dua jenis eh, dua jenis. Satu daripada pekerja, iaitu upah pekerja. Satu lagi ialah pelaburan masuk. Tolak yang keluar. Okey, macam mana pula upah gaji ataupun faedah pekerja, duit keluar, keluar daripada Malaysia pergi ke negara lain? Cuba fikir. Okey, Farah Syahidah dah tanya dah, macam mana orang yang kerja luar negara dapat gaji lepas tu hantar duit masuk dalam negara? Macam mana pula tak hantar? Sekarang senang dia, kita hantar melalui ETT, iaitu direct transfer, pakai cek boleh. Apa kita panggil debit langsung, debit langsung tu untuk apa, bil kredit apa cuba apa cikgu tu dah kan. Okey, banyak eh. Okey, yang ni upah, gaji, faedah keluar, macam mana tu gaji pekerja yang keluar? Kat Malaysia kan ada banyak pekerja asing. Kita bayar kepada pekerja asing tu, mereka akan hantar duit tu keluar negara kan. We have a lot of Indon, a lot of Bangla, a lot of Vietnamese, apa lagi. Dan kita juga ada pekerja-pekerja yang apa, masalih-masalih. We have Japanese dekat kilang Sony, dekat kilang Sony kan. Ada banyak lah yang, kalau yang dari barat tu selalunya adalah pekerja profesional kan, engineer-engineer. Tapi kalau yang the Bangla and the Indon pun semua tu adalah pekerja tidak profesional. Okay, buruk kasar. Okay, baik. So ni adalah, so maknanya akaun pendapatan primer ni, duit yang pekerja Malaysia dapat, pekerja Malaysia yang bekerja overseas bawa masuk ke Malaysia, ataupun pelaburan yang kita buat kat luar, kita dibayar faedah setiap tahun, bawa masuk ke Malaysia, campur dua-dua ni, campur yang pertama dengan yang kedua ni, jumlah ni kita tolak upah, gaji, faedah pekerja, pekerja asing yang duduk Malaysia, dihantar duit tu keluar. Dengan pelaburan luar, maknanya orang melabur di Malaysia, setiap tahun kita kena bayar faedah. Setiap tahun kita kena bayar faedah. Yes? There's one person wrote, kurenai melancong. Mungkin soalan kot, dia kata, dia bagi contoh. Melancong tu yang ni, dia sebut ekspor perkhidmatan tadi. Kan, ekspor import perkhidmatan. Kalau kita melancong tempat orang, itu ialah import perkhidmatan. Sebab duit kita keluar. Kalau orang melancong masuk ke Malaysia, itu adalah ekspor perkhidmatan, sebab dia akan bawa masuk duit ke dalam Malaysia. Alright. Okay, so jelas ya, akaun pendapatan, sebab tu artinya ni dipanggil pendapatan primer. Sebab kenapa primer? Primer means utama. Sebab ni memang gaji. Memang gaji dia bawa balik kan. Okay, memang dia dapat. So kita kena bayar, contohnya kita bayar, kita ada banyak syarikat-syarikat antarabangsa di KL dan di merata-rata. Yes? Which goes, tanya akaun pendapatan ni akaun apa? Akaun pendapatan, akaun pendapatan, ada satu soalan. Akaun pendapatan ini akaun apa daripada which goes?
Akaun pendapatan is salah satu daripada akaun daripada dalam akaun semasa. Okey. Dia ada dua jenis akaun pendapatan primer dan akaun pendapatan sekunder. Okey, yang sekunder tu apa? Primer means utama. Sekunder comes from the word second, mean yang kedua lah. Okey, sebab tu kita kata ada tiga jenis kan. Satu barang, yang ni, ni barang. Lepas tu perkhidmatan, ni perkhidmatan. Lepas tu pendapatan. Pendapatan ada dua. Okey, pendapatan primer dan pendapatan sekunder. Okey, apa pula akaun pendapatan sekunder? Okey, sebelum tu tolong tulis akaun pendapatan primer dah faham belum? Tulis dah faham belum? Tulis faham pendapatan primer. Oh, tak faham pendapatan primer. Okey, next. Akaun pendapatan sekunder is bayaran pindahan. Selalu kita belajar bayaran pindahan tu cica ialah apabila kita dapat duit tanpa kita perlu keluar peluh. Contohnya biasiswa, pencen. Ni macam mana pula bila peringkat antarabangsa ada bayaran pindahan? Faham. Okey, alhamdulillah. Thank you. Okey, so macam mana pula peringkat antarabangsa ada bayaran pindahan? Okay, thank you. Terima kasih cikgu. Terima kasih. Okay, sebab teacher rasa ramai yang tak faham akaun pendapatan primer. Once you, when you don't understand something, it's very difficult for you to remember, very difficult for you to answer. Betul tak? Bila faham, tak payah hafal. Dia akan datang sendiri. Okay, next. Bayaran pindahan memang biasiswa. Okay, tapi biasiswa untuk pelajar yang overseas. Kalau bayaran pindahan masuk ni, contohnya pelajar antarabangsa belajar di universiti tempatan, kan? Stress lah, line slow dengan cikgu cakap. Line Irfan slow. Oh, line Irfan slow. Okay, Irfan doa banyak-banyak, kan? Puasa doa ya, insyaAllah Allah dengar doa kita. Minta supaya line anda jelas. Okay, bayaran pindahan masuk ini contohnya pelajar overseas, dia belajar di universiti-universiti kita. So dia dapat, negara dia bagi biasiswa, so duit masuk ke dalam negara, because we are talking about duit keluar masuk negara kan. Lepas tu kiriman wang, yang ni. Pekerja-pekerja banyak, okay, katalah kiriman wang ni contohnya pekerja yang pekerja kita yang bekerja di luar negara, dia kirim duit kepada mak ayah dia. So itu duit masuk. Lepas tu derma. Okay, these are all bayaran. Derma ni contohnya apabila negara Indonesia ada tsunami, kita bagi derma, bagi derma duit. Ataupun boleh juga apabila kita ada apa-apa kecemasan, negara luar bagi derma. Okay, so kalau bayaran pindahan masuk, maksudnya apa? Biasiswa. Biasiswa maksudnya pelajar asing yang belajar di Malaysia, negara dia bayar biasiswa, so duit tu masuk ke dalam negara kita. Kiriman wang maknanya pekerja kita yang bekerja di luar, di negara luar, okay, mereka hantar duit kepada mak ayah, so duit masuk ke dalam negara kita. Derma, contohnya ada apa-apa berlaku, apa tu, gempa bumi ke apa ke, tapi alhamdulillah so duit tu bila negara luar bagi derma kepada kita, itu part of bayaran pindahan, so duit akan masuk. Tapi alhamdulillah negara kita memang jarang dapat apa masalah apa gempa bumi dan sebagainya. Okey, sebab kita kena maintain ketaatan kita kepada Allah SWT, maka Allah akan pelihara negara kita. Okey, Farah Syahidah responded kak. Farah Syahidah, macam kalau negara kita bayar bagi bantuan kepada negara luar, itu ialah duit keluar, bayaran pindahan keluar. Yes, Farah dah advance, very good, kan? Biasiswa, dari segi biasiswa ialah pelajar kita belajar kat UK, kat US, kat Australia, kita bagi MARA contohnya atau JPA, bagi dia biasiswa, so duit tu keluar. Okay, kiriman wang. Ni all the Bangla, all the Indon, all the Vietnamese hantar duit ke negara mereka, so duit tu keluar. Lepas tu derma, kalau kita apa ni, kalau duit keluar ialah kita derma kat orang. Okay. Alright, baik. Itu setakat ni faham?
Okay, kalau bayaran, okay, saya ulang balik soalan statement Farah tadi. Oh, macam negara bagi bantuan dekat negara luar sebab macam ada bencana kan? Yes, kalau bayaran pindahan keluar, yes, itu adalah bayaran pindahan keluar. Bila kita memberi bantuan kepada negara luar, dan kita memang, Malaysia memang banyak memberi bantuan kepada negara luar. Okay. Faham Farah Syahidah kata. Thank you Farah. Alright, next. Okay, Teacher Haida, ini adalah Teacher Yuhaida, kita berehat seketika. Okay. Tuition online percuma. Tuition online percuma. Layari www.academyyoutuber bagi mengikuti tuition online secara percuma. Prasekolah, sekolah rendah, sekolah menengah, semua ada di Akademi YouTuber. Rujuk jadual di laman sesawang www.academyyoutuber.com. Semoga masa terluang anak-anak anda diisi dengan sebaiknya. Tuition online percuma, mestilah Akademi YouTuber. Okey, baik. Kita sambung ya. Sekarang ni, ini adalah rumus ataupun formula untuk cari baki akaun semasa. Iaitu, akaun semasa sama dengan akaun barangan. Akaun barangan tu ialah export barang nampak tolak export tolak import barang nampak. Campur akaun perkhidmatan, iaitu perkhidmatan okay, export perkhidmatan tolak import perkhidmatan. Lepas tu baki dia tu okay, campur akaun pendapatan primer tadi, campur akaun pendapatan sekunder. Okay. Irfan Mawadi kata orang luar kerja kat Malaysia, lepas tu dapat gaji tukar dengan duit diorang pula. Macam tu kan, mereka dapat gaji dan duit tu eventually akan keluar. Sebab kalau kita bayar, kita ambil pekerja dalam Malaysia, duit akan keluar. Sebab dia memang akan belanja di Malaysia. Tapi bila kita ambil pekerja asing, duit tu akan keluar. Bila dia katalah dia balik negara dia ke, dia dah tak kerja ke, dia akan bawa duit tu kan, katalah dia simpan-simpan kerja setahun, hujung tahun dia balik, dia akan bawa keluar duit tu. Okay, so memang itu duit keluar. Alright, next. Okay, teacher nak anda semua bagi tahu teacher, dalam empat-empat akaun ni ada satu akaun yang sentiasa positif atau sentiasa ataupun selalunya positif, dan ada tiga akaun yang selalunya kita deficit ataupun negatif. Itu adalah memang selalunya begitu. Agak-agak yang mana yang positif? Okey, akaun barangan, alhamdulillah negara kita selalunya mencatatkan lebihan. Okey, ataupun positif akaun. Okey, baki akaun barangan kita adalah selalunya positif ataupun lebihan sebab kita punya export dari segi statistik kebanyakan tahun kita, export kita adalah melebihi daripada import. Jadi bermakna kita memang banyak mengeluarkan barang dan kita export kepada banyak negara. Okey. Baik. Akaun perkhidmatan, unfortunately negara kita selalu negatif, which means dari segi perkhidmatan kita lebih banyak menggunakan perkhidmatan luar negara daripada orang luar menggunakan perkhidmatan kita. Contohnya insurans. Kalau kita tengok insurans, insurans yang tempatan apa? Insurans ikhlas, insurans apa lagi? Takaful. Tapi yang insurans yang overseas apa? Yang apa? Apa kan? Apa nama cikgu-cikgu? Insurans yang ada? Insurans apa ya Allah, bila tengah mengajar ni lupa pula. Tapi kebanyakan insurans yang ada di Malaysia ni sebenarnya overseas punya. Macam-macam lah. Bila nak mengajar ni dia lupa pula. Tapi yang tempatan ada satu dua nama je. Itu satulah dari segi insurans. AIA, Prudential. Nama pun Mak Saleh kan? Prudential, apa lagi? Memang ke
Kita dari segi perkhidmatan, negara kita masih agak lemah. When you talk about duit masuk, duit keluar lah. Kita lebih banyak menggunakan perkhidmatan overseas daripada orang overseas menggunakan perkhidmatan kita. Dari segi pengangkutan pun, contohnya kita nak hantar kapal kita, kita ekspor banyak kan, nak hantar ke US ke apa, kita punya syarikat perkapalan sikit je. MISC, kapal MISC, satu tu je. Tapi kalau kita tengok gergasi perkhidmatan pengangkutan kapal-kapal yang besar adalah Korea, Japan. So memang dari segi perkhidmatan memang selalunya negatif. Alright, faham tu ya? Okay, next. Account pendapatan primer. Dia negatif. Kenapa agak-agaknya account pendapatan primer ni banyak negatif? Bila kita nak tengok duit masuk tolak duit keluar. Cuba agak-agak. Lebih kita ni ada ramai tak rakyat kita bekerja di luar, mana yang lebih ramai? Rakyat kita yang bekerja di luar negara ataupun rakyat luar yang bekerja di Malaysia? Mana lagi ramai? Rakyat kita yang bekerja di luar negara ataupun rakyat luar negara yang bekerja di Malaysia? Mana lagi ramai? Ramai. Yes, Farah. Ramai pekerja asing. That's why akaun pendapatan primer selalunya kita negatif. Kita kurangan. Kalau kita pergi dekat KL contohnya apa ya? Kalau weekend tu tak macam Malaysia dah. Macam negara Bangladesh. Betul tak? Kan? Punyalah ramai mereka tu. Kalau Chowkit Road tu, Indon. Dah tak macam Malaysia dah. Alright. AIA, Chong Aiyan kata, yes, itu pun insurans luar negara kan? Okay. So, akaun pendapatan sekunder, cuba agak-agak. Kenapa dia selalu negatif? Kita yang selalu bagi bantuan kat luar ke orang negara luar selalu bagi bantuan kat kita? Itu dari segi satu aspek lah kan? Kita yang selalu bantu negara luar. Contohnya jiran kita, Indonesia. Macam-macam musibah mereka. Okay, so kita doakan yang terbaik untuk jiran-jiran kita. Okay, baik. Alright, so itu jelas ya. Bila kita nampak gambaran, sebab teacher bila mengajar, I will show the world to you. When you understand the world, ekonomi is kacang lah, tak payah hafal kan. Faitul, kita selalu bagi bantuan. Okay, Farah kata jelas. Alright, thank you. Okay, sekarang kita nak kira, ni contoh satu. Kita nak kira baki akaun semasa. Okay, contohlah. Okay, yang ni ya. Okay, katalah pada tahun tersebut, ini sebenarnya bukan juta tau. Selalunya bilion, tapi tak apalah, ni contoh je. Okay, contoh teacher bagi je lah. Bila kita buat, kalau juta tulis juta, kalau bilion tulis bilion ya. Alright, katalah pada tahun tersebut kita punya, ini export tau, export tolak import. Ni barang export barang nyata, barang nampak tolak import barang nampak. Okay, memang kita selalu catatkan lebihan positif. Okay, so 101 500 juta. Okay, lepas tu akaun perkhidmatan kita selalu catat negatif. Okay, yang ni negatif 50. Okay, kita kita yang masuk 345 100 saja, yang keluar 401. Akaun pendapatan primer, oleh kerana ramai pekerja asing, so kita deficit juga negatif 6,000 juta. Okay. Lepas tu akaun pendapatan sekunder pun deficit juga negatif 20,800 juta. So apakah bakinya? Apakah status akaun semasa pada tahun tersebut? Pada tahun tersebut akaun semasa status dia kalau 18,200 juta tu maksudnya positif lah. Bila positif maksudnya ialah akaun semasa pada tahun tersebut adalah akaun semasa lebihan ataupun akaun semasa positif. Which goes, tanya cikgu, akaun pendapatan primer berkaitan dengan ekonomi dan akaun pendapatan sekunder tiada kaitan dengan ekonomi. Betul tak cikgu? Saya takut salah faham. Yes or no? Yes and no. Yes, memang kalau akaun pendapatan primer memang berkaitan dengan ekonomi sebab kita ada lebih ramai pekerja asing di Malaysia berbanding dengan pekerja Malaysia yang bekerja di luar negara. Akaun pendapatan sekunder ni
dia pro and con lah. Kita contohnya kalau pelajar, kita lebih ramai pelajar, pelajar asing kat Malaysia ke pelajar Malaysia kat luar, ataupun bantuan. Kita banyak memberi bantuan ke ataupun kita banyak menerima bantuan. Yang tu memang dia tak berapa bergantung kepada keadaan ekonomi. Very good, which goes, you understand it. Okay, next kita tengok contoh dua. Ini katalah tahun lain pula. Okey, kita nak tengok status akaun semasa pada tahun itu. Okey, untuk akaun barangan, campur, okey, duit masuk, okey, maknanya export tahun tu, tolak import tahun tu kita ada lebihan iaitu 42,500 juta. Okey, yang ni teacher lupa nak cakap. Kalau tambah, memang kita kena tambah. Tapi kalau tambah tapi dia deficit, tambah, tolak, dia jadi apa? Dia jadi tolak. So maknanya sini kita tolak. Yang sini pun ada tambah tolak, so kita tolak. Ini tambah tolak, so kita jadi tolak. Alright. Okay, yang ini okay, kita dapat positif. Okay, 42,500 juta. Okay, tapi yang ini okay, kita kira-kira deficit sebab duit masuk lebih kecil daripada duit keluar. Yang ini pun duit masuk lebih kecil daripada duit keluar, so deficit juga. Yang ini pun duit masuk lebih kecil daripada duit besar, deficit juga. Memang selalu deficit, tapi kita tengok okey, bila kita campurkan ni maknanya 42,500 juta campur tolak akan jadi tolak, campur tolak akan jadi tolak, campur tolak akan jadi tolak. So bakinya ialah akaun semasa tahun itu adalah deficit. Bermakna negara berhutang. Duit masuk tu kecil daripada duit keluar. Duit keluar lebih banyak daripada duit masuk. So akaun semasa kita deficit atau negatif. Okey, Irfan Mawardi tanya, akaun pendapatan ini merupakan akaun yang lagi merekodkan semua penerimaan pendapatan dari luar negara dan pembayaran pendapatan ke luar negara dalam tempoh satu tahun. Betul kan cikgu? Ya, betul sayang. Empat jenis akaun tu tadi eh. Okey, Farah Syahidah, akaun pendapatan sekunder ni macam aktiviti tu macam tak nampak manalah kan? Macam aktiviti tu macam tak nampak manalah kan? Tak jelas Farah. Okey, akaun pendapatan sekunder tu dilebih kepada bila mereka apa hantar balik duit ataupun macam biasiswa tu student kita bawa apa pergi overseas, kita mana duit tu akan keluar ataupun ke student overseas belajar kat sini duit akan masuk. Okey, cikgu teruskan. Okey, setakat ni cikgu harap anda dah faham eh. Okey, sebab lebihan atau kurangan akaun semasa, apa yang menyebabkan? Tadi anda dah faham dah pembentukan dia. Sekarang kita nak belajar apakah sebab-sebab berlaku lebihan ataupun kurangan akaun semasa. Okey, baik. Itu formula dia. Okey. Alright, akaun barangan. Dia tadi ada empat akaun kan? Okey, kita keluarkan balik satu persatu. Pertama, kita nak kaji akaun barangan. Okey. Kalau akaun barangan ni, formula dia ialah export barang nampak tolak import barang nampak. Betul kan? Kita export lah kelapa sawit lah, proton lah, macam-macam lah kita export dan kita pun import juga. Kalau kereta tu kita import Toyota lah, apalah macam-macam kita import. Okay, so macam mana kita nak dapatkan akaun barangan lebihan. Okeylah, akaun semasa lah tapi iaitu akaun barangan, specifically akaun barangan. Okey, macam mana kita nak dapat akaun barangan lebihan? Ni rumus dia. So, how to get that? Maknanya kita kena tingkatkan export. Export ni kita kena tingkatkan. Import pula kita kena kurangkan. Barulah kita dapat lebihan. Kan? Faham tu kan? Okey. Okey, macam mana pula akaun semasa ataupun akaun barangan kurangan? Macam mana kita nak dapat memang sebenarnya betul lah akaun semasa ni, cuma kita nak cakap dari segi aspek akaun barangan. Okey, so macam mana pula akaun semasa dia akan jadi kurangan?
dari segi apa, dari segi ekspor import barang nampak ni. Okey, kalau kurangan maknanya apa? Ekspor kita menurun, kan? Farah Syahida responded kak. Yes, hasil ekspor tinggi. Yes, betul. Okay, yang tu yang tadi tu kan, because they are lagging 10 second kan. Okay, so yang ni logik kan, kita import barang banyak, maka kita akaun semasa, dia akan efek akaun semasa. Maknanya akaun semasa ni dia, yang pertama dia di efek oleh baki akaun barangan. Ni kita cakap pasal yang pertama ni lah kan, akaun barangan. So dia akaun semasa akan menjadi lebihan kalau ekspor kita meningkat, import kita menurun. Tapi akaun semasa kita akan jadi kurangan kalau ekspor kita menurun dan import kita meningkat. Okay, sekarang kita nak tengok dari segi akaun perkhidmatan. Dalam buku teks tak ada tau akaun perkhidmatan. Dia tak bagi ni sebagai salah satu sebab akaun semasa, tapi sebenarnya bila dia masuk formula maka dia efek. Okay, akaun perkhidmatan macam mana kita, okay, akaun perkhidmatan is export perkhidmatan tolak import perkhidmatan. Sebagaimanakah dia efek, macam manakah kita nak dapatkan akaun semasa yang lebihan in terms of perkhidmatan. Okay, so apa yang kita nak buat ialah export tu kita kena tingkatkan. Export perkhidmatan tu kita kena tingkatkan dan import perkhidmatan ni kalau boleh kita kurangkan. Pakailah perkhidmatan tempatan. Contohnya insurans, pakailah insurans tempatan. Macam itulah. Okay. So, tapi macam mana pula akaun semasa akan jadi kurangan in terms of akaun perkhidmatan? Dia terbaliklah kan? Export menurun dan import pula meningkat. Alright, teacher rasa setakat ni faham kan? Okay, okay, next is kita pergi pula kepada akaun ketiga, iaitu akaun pendapatan primer. Okay, Aisyah baru masuk ya, nanti tengok daripada awal ya. Waalaikumsalam Aisyah. Okay, next. Okay, akaun pendapatan primer tadi formula dia ialah upah gaji ataupun faedah, yang ni yang pekerja tu kan, yang masuk dengan pendapatan pelaburan yang masuk, campur dua ni. Lepas tu kita tolak ni upah gaji pekerja yang keluar dan pelaburan, pendapatan pelaburan yang keluar. Okay, so Farah Syahidah tanya, kalau macam banyak beli shopping barang luar negara tu, kira akaun barangan ke akaun perkhidmatan? Okay, kita beli, katalah kita pergi overseas, dah lah kita, satu, bila kita pergi overseas, yang tu kita dah melancong, itu dah mengefek akaun perkhidmatan. Akaun perkhidmatan akan deficit sikit. Yang kedua, kita beli pula barang kat sana, kita hantar, kita pun kata tabur pula duit kita kat sana, duit kita keluar ke sana, yang tu akaun barangan. Ada efek dua akaun kat situ eh. So jadi anda membeli belah lah di dalam negara ya. Sekarang pun dah tak boleh keluar negara kan. Okay, next. Okay, akaun semasa lebihan. Macam mana akaun pendapatan primer ni akan menjadikan akaun semasa lebihan? Kalau teacher boleh tunggu lah. Macam mana ni? Cuba tulis. Kalau beli barang Shopee cikgu, ya sama je Kurinai. Shopee tu ada kan pilihan barang tempatan dengan barang overseas kan. Kadang-kadang kita beli yang China sebab dia murah kan. Tapi dia akan menyebabkan akaun semasa kita deficit lah. Okay, alright. Itu akaun barang, yes, sebab kita beli barang dekat Shopee tu. Okay, akaun semasa lebihan, macam mana nak lebihan? Okay lah, teacher terus lah sebab nanti lambat. Okay, yang pertama, upah gaji faedah pendapatan masuk meningkat. Maksudnya apa? Maksudnya ada banyak pekerja Malaysia yang bekerja di luar negara. Kak Yuhaida, yeah. I think this one must be earlier question. Kalau I think it's lagging, kalau beli barang Shopee, itu akaun barangan, the effect barang barangan. Yelah, jawapan dia orang tu memang lagging. Okay,
because it's 10 second lagging or minimum. Okay, so macam mana pula akaun semasa dia akan menjadi kurangan in terms of akaun pendapatan primer? Okay, so upah atau gaji faedah pendapatan masuk menurun. Okay, itu satu. Okay, maksudnya pekerja okay, upah gaji pendapatan masuk meningkat. Okay, kalau yang ni yang masuk meningkat, yang ni okay, masuk ni means pekerja Malaysia yang bekerja di overseas makin ramai. Yang ni ialah apabila pekerja Malaysia yang bekerja di overseas makin kurang. Okay, teacher tertinggal ni. Satu lagi ialah pendapatan baru masuk meningkat. Okay, okay, satu, dia ada dua tau. There is two side of the coin here. Yang ni maksudnya pekerja, kalau meningkat ni dia ada dua tau. Yang pertama, pekerja Malaysia di overseas meningkat. Yang kedua ialah pekerja asing di Malaysia menurun. Ini untuk yang bahagian pertama ni. Okay, understand ya? Okay, tapi macam mana pula akaun semasa menjadi kurangan, iaitu upah atau gaji pendapatan masuk menurun. Macam mana nak menurunkan? Maknanya pekerja Malaysia dia akan menurun jika pekerja Malaysia di overseas berkurang. Yang ni terbaliklah. Ataupun pekerja asing di Malaysia yang meningkat. So maknanya duit masuk tu dia akan jadi kurang lah, sebab duit keluar yang banyak kan. Bila keluar lebih banyak daripada yang masuk, maka dia akan jadi kurangan or deficit. Okay, so teacher harap faham. Kalau faham tolong tulis, kalau tak faham tolong tulis, because it's quite technical yang ni. Okay, akaun pendapatan sekunder pula, the last account is okay, sebab dia bayaran pindahan kan. Bayaran pindahan masuk, dia punya formula is bayaran pindahan masuk tolak bayaran pindahan kedua keluar. Thank you Farah, faham. Very good, very good. Thank you, alhamdulillah. Teacher selalu doakan semoga apa yang teacher ajak ni anak-anak faham. Thank you, thank you. Okay. Okay, next. Okay, so macam mana kita nak dapat akaun semasa yang lebihan in terms of akaun pendapatan sekunder ni? Maknanya kalau kita kena bayaran pindahan masuk ni kalau dia meningkat. Contohnya pekerja-pekerja kita yang belajar dekat, yang bekerja kat overseas tu, dia hantar balik duit banyak masuk. Dan bayaran pindahan keluar ni menurun. Maksudnya kurang pekerja asing. Dia boleh jadi macam tu. Bila pekerja asing kurang, maka duit keluar tu, bayaran pindahan keluar tu akan menurun. Okay. Banyak pelajar asing belajar negara kita kan? Yes, banyak. Okay, ada universiti seperti apa ya? Universiti Petronas, UIA. Okay, memang banyak ramai pekerja asing, student asing. Okay. Akaun, macam mana pula akaun semasa akan menjadi kurangan in terms of akaun pendapatan sekunder? Okay, terbaliklah. Terbalik tu macam mana? Akaun, bayaran pindahan masuk menurun. Menurun mungkin kerana pekerja kita yang bekerja kat overseas dah turun. Dia ada dua ya. Pekerja Malaysia di overseas berkurang, ataupun dia jadi menurun kerana pekerja asing meningkat. Pekerja asing meningkat. That's two side of the coin. Alright, faham kan? Okay, bayaran pindahan keluar. Okay, bayaran pindahan. So yang ni pun dua-dua ni akan mempengaruhi yang this one. Okay, alright. Okay, so dia akan menjejaskan tu. Okay, tak apa. Nanti kita tengok balik soalan, kita akan nampak macam mana kita nak terang benda ni.
Satu lagi faktor yang tak masuk dalam formula ni, sebab formula ni ada akaun barangan, akaun perkhidmatan, akaun pendapatan primer, akaun pendapatan sekunder. Satu lagi faktor yang tak ada dalam situ is productivity. Productivity pekerja kita. Okay. Productivity ni, macam mana kita nak dapat akaun semasa lebihan? Iaitu apabila productivity meningkat. Bila productivity meningkat, export kita pun akan meningkat, betul tak? So duit masuk akan meningkat. Okay, faham eh? Macam mana pula akaun semasa akan menjadi kurangan in terms of productivity? Productivity menurun. Bila pekerja kita malas, banyak komplain ni apa ni, kerajaan buat apa, tapi sendiri tak membaiki diri kan. Ada kat ramai kat orang macam tu, suka komplain je kerajaan tu lah, kerajaan ni, tapi diri sendiri tak try improve kan. So apabila productivity menurun, maka kita punya export pun akan menurun. So duit masuk berkurang lah. So that's how productivity effect. Okay, Farah kata faham. Okay, alhamdulillah. Okay, alright. We are lepas ni teacher kena laju tapi bila buat explanation tadi, teacher memang kena buat slow supaya anda faham. Okay, pergi balik kepada tadi. Okay, soalan pertama terangkan tentang akaun semasa. Akaun semasa. Yang ni teacher tak sempat ni. Akaun, terangkan tentang akaun semasa. Okay, 4 markah. Okay, kita pergi kepada soalan yang pertama dulu Terangkan tentang akaun semasa. Okay, akaun semasa ialah akaun yang merekodkan nilai export dan import. Ada 3 tadi, apa tadi? Yang pertama barangan. Kedua apa tadi? Barangan per khidmatan dan pendapatan. Pendapatan ni yang terbagi kepada primer dan sekunder tadi Alright. Nah, next. Akaun semasa merupakan bahagian yang terbesar dalam imbangan pembayaran tadi dan terpenting dalam imbangan pembayaran. Okay, next. Akaun semasa terdiri daripada akaun tadi 4 tadi tu. Akaun barangan. Akaun perkhidmatan. Dia bila faham kan, dia tak payah hafal. Buat tu kena faham dulu. Akaun barangan, akaun perkhidmatan. Okay, akaun pendapatan. Primer dan akaun pendapatan sekunder. Alright. Next. Akaun semasa lebihan ialah apabila jumlah penerimaan. Maknanya duit masuklah kewangan lebih besar daripada jumlah pembayaran, duit keluar. Okay. Alright. Okay. Akaun semasa kurangan, deficit, ialah apabila jumlah pembayaran kewangan lebih besar daripada jumlah penerimaan. Okay, so maksimum 4 markah. Alright. Okay. Masa dah agak lewat. So, minta maaf ya, teacher nak kena laju sikit. So, I cannot wait for all of you. Okay, ayat ni penting. Okay, 6B, terangkan faktor-faktor yang menyebabkan akaun semasa Malaysia, akaun semasa Malaysia mencatat lebihan, iaitu 7.6 bilion pada suku kedua 2020. Okey, ni tadi kita dah baca. Okey, faktor yang menyebabkan akaun semasa mencatat 7.6 bilion pada suku kedua 2020 ialah, pertama, kita tengok ni. Pertama apa dia sebut kat situ? Lepas tu kena tengok balik. Benda yang dalam stimulus adalah jawapan. Pertama ialah dia kata apa tadi? Ekspor bersih barangan sebanyak 25.9 bilion. Dia kata lebihan kan? Okey, so mana peningkatan yang pertama tadi ialah peningkatan ekspor bersih barangan sebanyak 25.9 bilion. Copy paste balik, itu adalah skema jawapan. Ada quiz? Ada. Tapi anda kena sabarlah, tunggu lewat sikit boleh Kita belajar dulu Ini boleh disebabkan oleh peningkatan jumlah. Kita cakap pasal peningkatan ekspor kan? Jumlah ekspor lah.
Satu sebab dia ialah peningkatan ekspor. Kedua atau penurunan jumlah. Jumlah apa? Jumlah import lah. Kan? Ini naik ataupun ini turun, dia akan menyebabkan lebihan. Okay. Okay. Lepas tu kita, yang ni, this is the what. Now you try to give the why. Kan teacher kata teknik menjawab kan? Why? Jumlah import menurun mungkin disebabkan keupayaan Malaysia, rakyat Malaysia untuk membeli barang import menurun kerana pendapatan mereka terjejas akibat. Akibat apakah isu dalam sini? Akibat apa tadi? Akibat COVID-19. Okay. Sambung sikit. Kedua, kedua yang ini, defisit lebih rendah dalam pendapatan sekunder. Sekarang baru nampak kan? Tadi mula-mula baca soalan, apa benda lah pendapatan sekunder kan? Okay, kedua, defisit lebih rendah dalam pendapatan sekunder berjumlah 1.9 bilion. Copy paste balik. Ini adalah skema jawapan. Ini disebabkan, okay, this is the what. Now you give the why. Okay, ini disebabkan oleh pengurangan bayaran pindahan. Bagilah apa-apa reason kan, ada banyak tadi kita belajar kan. So, bayaran pindahan berkurang kerana kerajaan. So, COVID-19 apa tadi? Apa kerajaan buat? Kerajaan menyekat kemasukan parti ke dalam negara. Betul tak? Sempadan kita dijaga kan? Yes. Ini menyebabkan kurangnya jumlah wang yang dihantar oleh parti ke negara asal mereka kerana kurangnya bilangan pekerja asing di Malaysia. Bila dah faham, anda just bagi logik aja. Okay? Okay. So, ini ialah kesan. This is the what, this is the why, this is the kesan. Okay? Teacher selalu sebut kan teknik-teknik ni kan? Okay. So, maksimum 7 markah. Jelas ya? Alright, now kita pergi kepada soalan kebat tu. Teacher ni, teacher dah bagi dah. Semalam teacher just flash through saja. Okay, soalan kebat mestilah huraian mendalam. Kita nak pergi, sebab kita nak pergi soalan kebat kan. Rasional, kesimpulan, hubung kait berbagai tajuk ni eh. Menyentuh isu semasa. Okay, baik, soalan tadi. Cadangkan, ini soalan kebat 9 markah. Cadangkan tindakan yang perlu kerajaan laksanakan untuk terus memperbaiki imbangan akaun semasa. Okey, tadi dalam kita punya stimulus kita tadi tu, yang ni dia tak cakap tau apa-apa. So, dia tak cakap pasal parti ke apa ke. So, anda boleh guna tu sebagai ni, okey. Yang ini adalah tahap satu sebab jawapan pendek gila. Kan? Lepas tu tak, dia ada, cuma ada fakta dan tiada huraian. Okey, kerajaan perlu menaikkan cukai import. Ni satu, naikkan cukai import. Mengurangkan penggunaan khidmatan luar negara dan menyekat kemasukan parti. Okey, ada fakta saja. So, tahap satu. Okey, yang ini adalah tahap dua. Lepas ni yang teacher nak anda terangkan pada teacher kenapa dia tahap dua dan bukan tahap tiga. Okey, tindakan yang kerajaan perlu laksanakan. Sebenarnya ada banyak eh. Tadi teacher pagi tu ada berlambak tapi kita tak bolehlah jawab panjang-panjang kan. Dalam peser nanti kita ada masa limited. Sekarang ni dia bagi dua dan dia terangkan dengan jelas. Okey, tindakan yang kerajaan perlu laksanakan untuk terus membaiki imbangan semasa ialah pertama, kerajaan boleh meningkatkan duty import. Okey, please mute ya. Siapa yang tu? Okay, ini akan menyebabkan harga barang import akan menjadi, ini penerangan lanjut dia. Harga barang import akan menjadi lebih mahal dan rakyat akan beralih kepada barangan tempatan. Ini satu cadangan. Ada banyak lagi cara lain. Tindakan ini dapat mengurangkan aliran wang keluar negara. Kedua, kerajaan perlu menggalakkan majikan Malaysia mengambil pekerja tempatan. Menggalakkan mengambil pekerja tempatan dan mengurangkan pengambilan pekerja asing. Kerajaan boleh memberi subsidi atau bantuan kepada syarikat yang menggunakan 100% pekerja tempatan. Tindakan ini juga akan mengurangkan aliran wang keluar negara. Alright, terangkan pada teacher kenapa tahap 2, kenapa bukan tahap 3. Tulis.
Kenapa jawapan ni bukan tahap 3? Ah, tulis. Ah, teacher tunggu ni. Farah, boleh hurai pasal semua akaun lah kan? Ya, boleh hurai pada semua akaun. Tapi taklah, tak payahlah banyak-banyak. Yang penting satu macam sini dibagi dua, tapi dia terangkan dengan jelas. Kan? Okey, sebab ada fakta huraian dengan cadangan. Sebab ada fakta, kan? Teacher, soalan teacher is kenapa ini bukan tahap 3? Ini adalah, ini tahap 2 sahaja. Okey, kenapa dia tak masuk tahap 3? Okey, next. Ini adalah jawapan tahap 3. Okey. Tadi kita berhenti dekat sini kan? Ini tambahan dia. Yang menjadikan dia tahap 3. Okey. Dia tak ada cadangan, dia tak ada dua sisi. Dua sisi tu, dia tak ada dua sisi. Cuma kita kena try masukkan dua sisi. Okey, ni close up yang tambah. Tadi jawapan tadi ada tapi tambah. Okey, ni teacher close up yang tambah. Okey, ini untuk menjadikan jawapan tu ada dua sisi. Tengok macam mana ada pelajar ni buat supaya ada dua sisi. Cikgu, apa keyword nak jawab soalan esei? Yang teacher pagi inilah. Okey. Kalau nak tahap 3 mesti ada dua sisi. Lepas tu dua sisi, lepas tu ada cadangan. Dua sisi tu dah dapat 7-8 markah dah. Bila campur pula dengan cadangan boleh jadi 9 markah. Lebih kurang macam itulah. Okey, baik. Tadi jawapan tadi dah bagi dah dua perenggan. Itu tambah lagi. Yang ni untuk menjadikan dia dua sisi ya. Iaitu kesan negatif dia. Kesan negatif. Okey. Namun apabila kita menyekat kemasukan pekerja asing, terutamanya pekerja mahir, ia akan menjejaskan produktiviti negara. Nampak? Kita kena, orang kata apa, itulah kebat. Kita kena boleh berfikir dari sudut ni, positif, negatif. Okey. Pemindahan teknologi juga sukar berlaku apabila pekerja tempatan tidak boleh belajar daripada pekerja mahir dari luar negara. Nampak tak? Dia bagi kesan negatif kalau kita sekat kemasukan pekerja asing. Lepas tu dia keluar pula cadangan untuk menjadikan dia 9 markah. Saya cadangkan kerajaan hanya menyekat. Kerajaan hanya menyekat kemasukan pekerja asing tidak mahir. Okay. Kerana masih ramai rakyat Malaysia yang menganggur kerana COVID-19. Betul lah kan, setakat tidak mahir tu pekerja rakyat kita kan ramai kan. Alright, so ini menjadikan dia tahap 3. Okay, dan insyaAllah kalau pada teacher dah ada cadangan ni, ada dua sisi, ada cadangan, dah jadi boleh dapat 9 markah dah ni pada teacher lah. Tapi tak semestinya, mungkin cikgu di luar tak setuju. Waktu terpulang lah kan. Okay, baik. Alright, so sebelum kita pergi quizzes, okay, tolong ingat jangan tinggalkan solat. Solat on time, all the time. Okay, believe in yourself. Okay, believe in yourself. Okay, this is something that I always try to do. I believe in myself. We can do it. We can. Together, we can get A+. Alright? A+. Road to A+. Doakan teacher dan keluarga sentiasa sihat dan sentiasa di bawah lindungan Allah SWT. Begitu juga kawan-kawan semua, kawan-kawan guru-guru semua, guru-guru anda semua. Okey, dan teacher doakan semua cemerlang dan ketai ekonomi SPM. Teacher doakan anda dapat A atau A+. Amin. Amin kan? Amin. Amin. Okey, and jangan yang belum subscribe, tolong subscribe dan tolong tekan loceng. Amin. Amin. Okey. So masa untuk quizy. Okey, baik. Ni nak kena cepat dah ni, dah lewat dah ni. Yeah, waiting for it kak. Okay, so minggu depan kita tak buat kita tak buat kelas lah ya. Alright, boleh ya, boleh ya. Minggu depan kita tak buat kelas. Okay, kejap. Teacher nak kena share screen. Lepas tu kena Arif Sapuan set. Teacher Yuhaida, Arif Sapuan set. Subscribe je, subscribe free je guys. Subscribe free je, yes, gratis. Kalau orang Indon kata gratis.
Tu subscribe gratis. Good. Oh. Very good. Kejap. Macam ada masalah. Oh, this one. Oh, kena check. Alright. Okay, baik. Dah nampak belum? Belum. Okay, dah. Dah nampak. Okay. Dah kan? Boleh nampak. Alright. Okay, masuk. Ya, yeah, join the quizy. Come, let's type the code. Dah masuk dah suara, Nishan. Okay, cepat. 5, 4, 6, 5, 8, 2. Click the link there. Given by teacher Yuhaida. Wan dah masuk. Who else? Come. Okay, semua cepat. Jom masuk. Jom masuk. Ya, cepat. Nak kena ni. Dia kadang-kadang ni nak kena refresh. Barulah nampak ramai dah masuk. Quizy pun macam tu. Kena selalu refresh. Sal masuk. Akmal masuk lagi. Masuk cepat. Okay. Siapa lagi masuk? Hana. Makna SPM. Mak nak SPM apa? Tokat. Takut. Kamu nak SPM ke mak yang SPM? Macam-macam. Diana, Mega, Kawasa, jom. Ya, cepat. 20 orang dah, cepat jom. Dia memang dia orang tak masuk lagi ni. Cepat sikit. Amira. Good Amira. Okay, rasanya view malam ni pun dah kurang. So rasanya minggu depan kita cuti lah. Nak ambil SPM. Dia orang study tu. Semua nak ambil SPM. Ni takutlah nak ambil SPM. Janganlah takut. Believe in yourself. Baru cakap. You can do it. Yes, okay. Cepat sikit. Natalie. Kat, cepat masuk. Dia kena hantar stream banyak-banyak sikit. Kena hantar. Dia orang cari link tu. Okay, teacher dah masuk link baru cepat. Yes. Takut dia susah cari link. Dah tak gerak ke? Kalau tak gerak, teacher nak start dah ni. Boleh start kot. Kita dah lewat tu. Kita dah lewat eh. So teacher start eh. Okay, can start. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, yang ni teacher bagi 45 saat sebab soalannya ambil masa sikit nak fikir. Kesan defisit akaun semasa. I think 6 or 7. This one je 45 seconds sebab panjang sikit. Okay, Clifford, Syam. Wah, Syam, Syam form 3 tu. Okay, next question. Situasi manakah yang menyebabkan imbangan dagangan cenderung menjadi positif? Thank you.
Dagangan ya, ingat dagangan. Dagangan is about, is about barang. Keyword is barang. Oh, Nishan, tanya Nishan. Okay, ah, bila kita cakap akaun dagangan barang eh, ah, yang lain tu perkhidmatan. Permintaan yang tinggi, tak ada import, menyebabkan berlaku lebihan akaun semasa. Nah, ini betul salah. Nah, lepas ni betul salah semua. Tak eh? Okay. Okay, 13 betul. Alright, we go to the next question. Akaun semasa merekodkan nilai ekspor dan import barang serta perkhidmatan dan pendapatan. Betul salah? Ah, dah belajar ni. Hopefully semua betul. 50-50. Azrul. Okay, baik. Jawapannya ialah betul. Ada seorang salah. Okay, next question. Defisit akaun semasa akan menyebabkan peluang pekerjaan meningkat. Itu salah. Ini pun senang ni. Okay, time's up. Azrul 4270. Tanya. Okay, jawapannya adalah salah. Ada tiga juga orang yang salah. Okay, next. Bangan dagangan berkaitan dengan beza antara nilai ekspor nampak dengan nilai import nampak. Ah, ni dagangan. Okey. Dia ada akaun barangan, kadang-kadang dipanggil juga akaun dagangan. Sama, benda yang sama. Akaun dagangan atau akaun barangan. Wah, Azrul maintain ni. Ah, diikuti rapat oleh Amira. Okey, 20. Oh, semua betul. Great. Alhamdulillah. Wolf, love you, love you. Well done, well done. Tahniah Azrul. Defisit akaun semasa berlaku apabila berlaku peningkatan dalam pembayaran pendapatan primer dan sekunder. Baca betul-betul. Senang je ni. Cuma kena baca betul-betul. Time's up. Wah. Alamak, yang takut-takut ni menang. Betul 17. Macam dah habis kan, ada satu lagi. That was the last question. Yes, okay. Tak ada masalah dengan soalan tadi. Jom kita tengok leaderboard. Winner.
Akmal Faris, Amira. Ah, ini dia potong kat corner ni. Nak SPM takut ni. Takut ni menang. Tiba-tiba nama dia naik top. Ada dua orang. Dua orang yang dapat betul semua. So maknanya dikira pemenang ialah Mak nak SPM ni dengan Amira. Agar restu Mak tu. Bukan Mak dia, bukan dia ambil SPM, Mak dia ambil SPM. Okay, baik. So I think that is all. Okay, alright, back to you, Bless Fairy. Thank you, Kak. Alhamdulillah, we are done with today's session and we learned a lot from Teacher Yuhaida. So, congratulations to those who are able to follow our session from the beginning till the end. And thank you very much for such an interesting lesson. So, once again, I want to remind all of you to fill in using EDD account. If you're watching using another email, then switch to Google account. If you like today's class, then please click like, share it to your social media friends. Let's share the knowledge and let's share the knowledge that you have received today. When you have finished, type done in the chat session, and we are very, very glad that you have joined today's lesson. So if you want to get more, Bless Farida, sekejap ya, tolong anda tolong share link kelas hari ini dalam kelas dalam your social media supaya dapat ramai kawan-kawan anda dapat, sebab sebenarnya teacher rasa macam pendapatan primer, pendapatan sekunder, ramai orang tak faham. So I think penerangan tadi hopefully lah jelas ke tak jelas. I think okay. jelas kak. In fact they ask you questions, a lot of questions. I think if you share with your friends, it would be a great knowledge for your friends too, yeah? So if you want to get more information, go to academyyoutuber.com or any of the subscribe channel to get the latest video. And once again, I'd like to thank Teacher Yuhaida for interesting lesson, just an interesting lesson. Thank you to Kak Khairuniza and Cikgu Haslina for joining us today in the studio. So remember students, learning never stop, never give up, you can do it, and all the best in your SPM examination. God bless. Thank you very much. Assalamualaikum. Bye. Hi, Assalamualaikum. Love you. Tuition online percuma. Tuition online percuma. Layari www.academyyoutuber bagi mengikuti tuition online secara percuma. Prasekolah, sekolah rendah, sekolah menengah, semua ada di Academy YouTuber. Rujuk jadual di laman sesawang www.academyyoutuber.com. Semoga masa terluang anak-anak anda diisi dengan sebaiknya. Tuition online percuma, mestilah Academy YouTuber.